Laju, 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 laju. Laju, mana? Buka, buka hujung, buka hujung. Very good. Ha, tengok, dia baru seorang. Weh, come on lah, adik. Baby. Buat, buat. Lagi, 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 lagi. Mana bola? Hampir tengah bola. Ada lagi, ambil lain. Ambil lain. Dah, sekejap lagi kutip balik. Okay, go, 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 go. Ha, lari, lari. Apa tu? Okay, go, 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 go. Mana? Pi. Belakang balik balik. Passing pun. Tu dia. Tak go lagi baby. Come on lah baby. Tak minum tak minum ayat Milo lah tu. Okey, pi, pi. Laju, laju, laju. Ha. Acah, acah lagi, acah lagi. Mana pi sampai sana? Lari, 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 laju, laju. Laju, laju, laju. Alah! Bagi jangan bagi dekat dengan defend. Defend dia dapat dulu. Okey, pi. Mana dah? Mana? Pi. Tak mau acah lah sama cik. Oi! Mana acah dah? Wah, oh, letih macam ni. Okey. Kah, baby. Baby, buat cepat. Hampa dua je tadi lagi. Oi, bagi gol lah. Bagi gol, bagi gol, bagi gol, bagi gol. Go, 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 baby. Ha. Tunggu dia. Eh, ah, tak gol lagi, baby. Okey, last, last, last. Cepat, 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 cepat. Nak balik dah, nak balik dah. Laju, laju punya. Laju, laju, laju. Habis, masuk. Okey. Okey, buat. Acah dulu, acah dulu. Acah. Acah. Tak gol. Acah. Okey. Weh, adik. Pi lah dulu. Kiri, pi, kiri. Kiri, pi. Ah, karut dengan adik eh. Pi, kiri. Ha. Tak gol lagi. Ya Allah. Bawah lah, cik. Oi. Pi, kiri. Pi, kiri. Wei, apa tu? Acah dulu. Karut, karut ni, karut lah. Cepat, cepat. Saya gelap macam tu je. Ha, pi. Ha, macam tu. Ha, macam tu lah. Eh, pi. Lompat, lompat. Kawan tu dah besar, dia suar tangan macam tu je. Allah adik, oi. Kah, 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 last. Pi, pi. Okey, ha, ambil kanan pula. Ha, buat! Yes! Macam tu. Macam tu lah. Okey? Okey, last, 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 last. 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 Gelap dah ni, cepat. Pi, pi! Adik, pi! Apa tu, adik? Tak aci, adik.